Thatcher, what are you doing, Thatcher? Okay, they don't know this. Yeah, sorry, sorry, I'm lagging. Sorry, sorry, I'm lagging. See, see, see. My Wi-Fi sucks here. Yeah. Sorry, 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 sorry. No, I'm doing my settings. Hey, Mira in here. Yo, Allah! Yeah, I'm already half health. Last one, follow. Top 4 last stop standing. Alright, go, leave it up! Wait, guys, you guys are too fast, man. You're moving too fast, man. Stop it, Z. I get it. You like to be fast. Ooh. Step up. Oh, diam-diam je. Step up tu. Macam tu tak ada apa-apa. Normal team. I know roaming. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Protected by hostiles. No. Azin, dia lead dah. Kau pergi sini, Zik. Tengokkan yang kat bawah tu. Jara, one at the window ah. One here, one here.
Kentin dan kotor. Dia ni oh, buat dah apa sepatu tu nak buat Azin. IQ down. Slip slow ah, 30, 40 tu. Maybe. Jerry, you take care of your friend, I take care of it. Yeah. Friendly victorious. Hostiles eliminated. Dia buat kat dalam kau tu. Nipu je. Lama, alu manji kau mati lah. Zik, kita tengok siapa mati dulu ya, Zik. Kita tengok siapa mati dulu. Kalau kau mati dulu macam mana? Okay, kita back tengok semua mati dulu. Dah tak tutup bangku tadi mak. Au! Korang ketahu betul-betul lah. Sakit sakit aku. Find the biohazard container location. Bangku. Aku tahu siapa. Kau tak tahu tidur lambat ni. Apa? Kau tak tahu tidur lambat ni. Ah, agaknya. Agaknya pula. Kau tinggal sana. Sana ni ya. Kau tahu. Biohazard container located. Proceed with location. Agaknya lah. Ah! Smoke! Kau ajar tu. Tahu pun eh, dia tak nak maybe dah. Tembaklah tu kamera. Kan dia dah keluar lho. Kau ni. Oi. Aku punya salah pula. Bending injet, bending injet. Wow. Tongkong ke. Reka hallway. Can you one tap my feeling? Yeah, Jager rolling. Reloading. Jager dengan dead eh. Serius ni. PJ, thank you. Dan concussion. Salam, salam, salam. Aku action macam beli 80s ni. Ready in concussion. Lah, Azmi, I can take it the whole way. Eh, korang push pro. Jaga kat aku. Eh, force shot, Azmi. Force shot. Ya, yeah, korang dua je tau. The container. Down to one friendly. Train dengan dia. One op 4. Baik dah. Op 4 eliminated. Friendly mission. Asyik korang dua trick saya dan.
Tak nasib sah. Oh, kau tak ada hope dengan kau aku lah. Kau tu lah, apa kan? Apa dia? Ada lah, kau percaya. Kalau nasib lah, jadi senang sikit kau. Aku dah cakap, kau dah degil lah dengar kata. No matter what, how many kill you have, I still burp. Jangan sedih lah, just tak apa, nanti lama-lama kau dah biasa. Macam Fee dengan Dan dengan dia, dengan Jared semua. Nanti dia dah biasa. Tak apa Zik, lihat Zik. Suram lah aku dengar. Tak apa Zik, lama-lama kau dah biasa eh? Oh. Oh, kau yang jadi kira aku. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Ada ni satu. Anjing, you down who je? Huh? I down the... You down who? I down the smoke. I down bandit je, ada terasa kau. No, I down smoke and then somebody stole my key. My bandit. But this time he stole your key, jangan. The bandit je. After lah. After lah, ada. I didn't want to, yeah. He stole my key. Not me, bodo. Eh, who? The look at my kill. I don't got kill. I never get any kill, bro. Hey, who's fucking who? I kill you know when playing bandit one, bro. 10 seconds. 5 seconds and counting. Wow, you two are. What the fuck? Op 4 has located the biohazard container. You will be detected if you remain in this area. Hey, guys, watch out. Why? Tak tu. Ya, rank ke? You feel oh, bagi sa rank je tu. Kalau casual curi kill aku tak suka. Azul gini bis murah Azul. Lelai, kau mute semua ni. Ya, dia tinggi dia want to pitch. Nah, I got it. I want to take care of this one, I know how to shoot. You take care of that one. Nah. Wait, I know I cannot to open her though. Yeah, I'm good at mirror, so you trust me with your mirror. Oh, that window is open. Damn, go get her! You have entered an enemy now. You have been spotted. Delete lah. Eh, mana? Outside window lah. Oh, why you angle sia? Azul, be careful, you right side, you know the one where I have open. I know. I saw how you kena kick. Calm down. I thought I haven't opened sia. Mana sia ni juga? Aku dengar dia tapi aku tak tahu mana dia. Bottom coming up. Ash on ceiling. Wait, is that Zofia machine gun? Ash. Weapon in here, Azwin. Ah, they know. No, I don't. Yeah. They don't need. Tengok outside OBJ ni. Two outside OBJ lah. Two lah, Zin, two lah. Ada orang kat situ. B, sini B. Awan pro ni on floor, Ash. Ash. Think also. Two. Last two on ping. Down to 15 seconds. Ash going window. Ash going to window. 10 seconds left. Awesome window. Op 4, nice. Thanks for the follow. Not dead, man. I'm still not dead. Hey, Zik. Jangan saya kena drone turn. Mama ni score on fire.
So Zeke, kau kena beli aircon eh. Oh, okay, back in plan. Okay, 2 more game to win. 4 more game lah, 4 more, 3 more game. Nah, 3 kat 3004 atau 3005 lah. Kalau boleh lebih, lebih lah. Dia, not to dia, not to dia. Jero, I'm so sorry about your bad budaya. It's not my fault, right? I give up the ring already, I don't care already. So you just play for fun, ah? Yalah. But you... Ah, no kill on lah! Dah lama saya tak lawan dia. Apa saya YouTube, ah? Alamak, Cirona code, this, I think this Cirona code also good. No skill lah, good. Malaysia guy, ah? Eh, hey, tengok Jumanji ni kita sah. Goal 1 highest. Now goal 3. Highest rank? Goal 1. What? Yeah, highest rank goal 1. Then the kill Rona could... Yeah, checking. Nice done. Goal 1 bro. Highest goal 1, now goal 1. 10 seconds before insertion. 5 seconds to insertion. Small Russia. Biohazard container located. Proceed with location. Ada Legion dengan Valkyrie kat dalam. One friendly operator remaining. All friendly operators eliminated. Cruise. So lucky, sir.
baik bro. We need to protect the biohazard container. Secure the room. Setting the welcome mat. Op 4 located the biohazard container. Seconds remaining. 5 seconds. Barbed wire deployed. Protect the biohazard container at all costs. Securing the wall! Will Zeke die? Will he survive? Find out after he died. Setting up. Nasib ah. Aku yang mati bukan Lizzy. Okay lah. One, two, three. Fee, kiri kau, Fee, kiri kau, kiri kau. You have been identified. Kasih tak mati, aku tembak dia. Walaupun you're exposed. Tembak lutut dia. Doesn't do much damage. Someone is tracking you. Tak injil eh. Your identity has been compromised. Oh, fu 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 fu. Someone is tracking you now. Kau rotate. Wah, laju macam kenapa dia lari? He confirm saw you, he confirm saw you. He never use the drone, confirm he saw you. Ah, dia main track lah. Eh, tolong, tolong, tolong. Dan, Dan, kau pergi tengok tangga tu, tangga. Tak mampus. Jaka kat situ. US lah, kena drone, kena. Dia pilih dah. Op 4 is securing the container. Friendly last operator standing. Oh. Prevent further access to the biohazard. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Cuma ada dapat teammate macam gini. Oh, kita dapat teammate macam gini. Wow. Eh, teammate pula. Wow, dah. Tak ada kau, malah kau open it. Open it lah. Kalau tak ada way kita, cakap je lah. Kita faham. Open it, ya Allah. Itu lalu kau. Guys, baru ni baru tu zero. Kita tengah kena kenal dia punya attack dan defend dia. Gila dah nak naik. Ada. You need to locate the biohazard container. Dia nak naik. Susah. Mok. Aduh. Sakit lah. Lalu. Dompak ke mic tu. Ten
seconds to insertion. Hello, what's going on? Insertion in 5 seconds. Oh, looks like MVP because of phone, me. Location of biohazard container unknown. Clear to engage. Tak, guys, he's close. Can you tak go tak? Oh, tiga orang eh, rush out the same time. Oh, tak lah. Okay, dua-dua. Take the aggressive sikit macam tu, eh. Cafe ada, kau tu lah. Cafe kau Legion dan Dog. Aku takut saya dengan kata. Cafe kau tu lah. Eh, Capital, Capital, you can kill Legion. You see the castle barricade, you shoot the left side. Yeah, the corner left side. Mari, cao li, cao li, cao li, cao li. Lambat, lambat. Kau tu inside cafe lah. Dah rasa, fuck off lah. Biohazard container located. Eh, sial lah boleh kena merepek asal. Interrogation. Oh my god. I've been you though. That guy chasing you, sir. My fault! Oh, he's on. Chasing you, sir. Bad dude. Wow! Hey. Fuck, you guys, fuck you, man. Reloading! Oh my god. Oh my. Down to one friendly. No, you didn't. No, you didn't. Jump, Zabi. Hey, what's up? Hey, Jero, can you check the ASEAN guy? Hey, Dan. Kau ada YouTube, Dan. Content, eh? Crosshair is gold. Kau si fire betul gold, tak tahu lah. Azian, crosshair is gold lah. Dek Azian ke? Azian. Alamak, si game MVP ya. Gold, gold 2, highest gold 2. Last in the plate 3. Okay, smooth lah, ni smooth lah. Dia all quite low gold lah. I think dia all smoothing or something lah, so. Check their level is what? I check the I know lah. Oh yeah. Okay. No level got smoke here. High level here. They play a lot of season D. Level 210 lah. So this Corsair guy highest is back here. Oh, yours is on high back. Kita dua je main team ni. We need to protect the biohazard. Show off ah, then. Satu kill pun kill ni tak cukup. Tapi kau yang gusung better than one. Oh, kau cabar aku eh. Kau cabar aku. Of course lah. Oh, lima mati. Okay, jom. Kita PK come back, eh. Biohazard container. Located the biohazard container. This Corsair guy just got out. Evil eye ready. That's how they got Jekyll right there. Yeah. Jekyll and you. Beats. Lion, sir.
darah keluar kat kepala dia banyak tau. Oh nak. Beli sini. Ah, beli satu toilet. Toilet. Ah, please. Ada insect? Ya, yeah, enter dia. One on H. Window, window. Op 4, last operator standing. Dan, dua key je. Dalam key kau dapat ni tau. Satu je. Tukar dua ni tau. Dan ada yang dah semua tau. Fir, apa ni Fir? Angan Dan, nanti aku atas kau Dan. Come on, kita boleh menang. Pergi tiba apa ni? Dog. Bye, aku cuma kau. Bende ini, bende yang kasi. Eh, tak mati ya ni, dok. Azin mana, Azin? Dekat dalam bilik, bere. Ada dah jalan. Annoying sah, dorang ni. Kima, dia tahu eh. Dia nak cabut je dia. Kau cabut je, 2 beeper sah. Kau tak aku clutch. Panggil dia, panggil dia. Ni lah, sial. Kau macam kau punya serius ya. Aku atas kau, yang penting aku atas kau. No, nanti kalau kau nak bunuh post tu kau boleh pusing kadang kau boleh bunuh Melfi yo. Tak lah, aku bunuh. Apa ni kakak kerek kau, serius ya. Goal 4 boleh sial. Asal minus lebih nampak ni. Main Australia. Aduh, acau lah. Dia tak play.
Nak full squad ke tak nak main je? Alah online lah. Baik dia ada satu slot lagi. Tak ada lah, dia baik dengan kawan dia confirm. Baik dia. Cuba lah. Apa? Korang kenapa? Cuba lah. Zip tak kasi lah. Dia private. Ya, betul dia. Oh, aku tak tak faham lah. Ya, si kawan-kawan tu main di tanah tu apa? kalau kau nak tak api kau punya rank kan kau stick up black 3 dengan world 1 all the way, kau nak tak macam tu? Nak lah, kau boleh sampai diamond. Loh, kau all the way stick up black 3 dengan world 1 tu tak akan naik, tak akan turun. Tak asal aku nak naik lah sekarang. Yes, so nak menang lah, let's go. Tak nak. Tak ada tilam tu, tidur lantai pula. Aku benar malam aku tak tahu. Lantai lagi sedap lah. Apa benda aku rasa cakap ke? Aku pun tak tahu, aku dengar dekat adik dia rasa tidur lantai. Aku masuk ya gempu. Dia kan dapat conversation boleh keep on going kan. Okay lah. Hello, pagi jom. Huh? Sampai pagi? PUBG lah bodoh. Oh, okey. Aku rasa sampai pagi lagi okay, yang boleh lah. Kau tak payah gerak. Dia akan dance the game. So, aku start game kan. Oh, siap. Aku tak buka rulus survival. Oh lah. Aku dah cakap je. Aku belum buka game. Selalu gini lah. Eh, kita lawan orang lagi lah, Syah. Otak kau jangan sebarang kata tak, eh? Tak ada duk. Lawan member aku. Cobra Kang, Spark Trolling. Diorang dua baik. Diorang suka main drone. So diorang try hard lah. Try hard drone lah. Diorang what? Suka main drone all the way. Nah, kita ada Haji. Aku rasa diorang baik dalam goalnya level lah. Okay. Malak. Aku nak jumpa member aku ni, Syah. Annoying lah.
kita main kita. Nanti nak duit naik dua duit, okay? Yeah. Boleh Azik? Mana? Aku dah naik gold 2 ke, gold 3 ke? Dia boleh Azik? Gold 3 ke? Boleh eh? Okay. Semua try hard gila eh. Macam diamond-diamond letak eh. Drone all the way, drone dalam, check-check ke, communicate eh. Then kau jangan siam. Then this is a tower. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Op 4 drone has found the biohazard container. Eh, aku masih lagi game chat tu. Eh, macam boleh dengar lagi banyak. Ryan 3 dia bagus dengan tak bagus. Dia sometimes dia bagus, sometimes dia tak bagus. So dia on off lah. Okay guys, teammate kita yang si Ryan 3 ni. Dia on off. Op 4 drone has located the biohazard container. Camera out. Easy. Can you get off the camera? Tadi. Tadi aku cukup get off the camera jadi aku pakai. Okay. Starting from down, kita main serious. Jangan nak kacau, kacau ini. Dia locate lah. Ibarat nak tak yang blue stairs lah. Mana? Di apa ni? Dekat ke Munteng? Twitch. Oh, Twitch. Last saya Twitch S dengan Sledge. Si Twitch 50, 60. Kalau tengok 65. Tengok cam belakang aku dulu kan? Alright. Yang dekat blue. Okay, Sledge jauh, Sledge jauh. Ya, aku dengar satu orang drop. Ya, okay, ada satu, one more kat Bisa. Eh, wait, no, salah kolok. You know that. Okay, saya buka kitchen bottom bawah, kitchen bawah. Dia cuba tembak eh, je. Cam out. I show cam out. Eh, hey, kasi buka kadang. Dia masih kat kitchen. Okay, duduk kat ini. Duduk hold it. Kanan kau, Fee. Kau tengok ini. Pakai drone kau tengok kanan. They all coming from blue, they all coming from blue. Last operator standing. Ash orang. Ash, I think he's coming from the hedge. No, maybe not. 10 seconds. Blue. Nice. 4 eliminated. Kau sempat lah revive. Oh, baik. Zee, kau block eh. Zee, kau block pintu, Zee. Kau block pintu, dia tak masuk. Nampak, aku tak kasi kau mati tau. Maybe ada bawa wire pun dah. Asyik kau ada zero death tau. Hahaha.
Kena, kena, terpaksa, terpaksa, come on. Find the biohazard kau nak, kau nak lebih daripada, kau nak lebih daripada Aizu tak? Unknown. Find the biohazard container. Oh, so they're at us, huh? Yeah, they're lucky, huh? Biohazard container located. Yeah, this C4. Zeke, are the C4 warning? Flash dengan aku. Flash kat kereta ya. Dekat mana? Cafe. Flash cafe. Mana tangga? Kiri mana mana? Left side. Your left or my left? Bila lepas aku tak putih tu. Bila lepas kau dah putih tu. Eh, wait, salah cakap. Siapa ada research? Kau mana research kan? Eh Dan, kau masuk dalam bilik tu kau hurt fire. Aduh, aduh, Raiga. Dia timbak aku se. Masih mana mana? Ha? Mana clash? Tahu, ha? Eh aku dah berbin. Dan, Fee, kau kena timbak aku hari tu. Kau benda satu Fee. Eh Fee, push Fee, aku tak leh. Aku tengah dulu dah. Apa lancar aku tengah dulu dah. Aku pakai. Aku tengah nak tembak, aku nak tukar. Tengah dulu. Aduh, ni Raiga kalau tak injek aku masih belum Raiga sia. Wait lah. Ready, mute, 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 mute is better. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Pass those points around! Hey,
drone has found the biohazard container. Wall secure! Ten seconds. 5 seconds. Activate gamma. Protect the biohazard container at all costs. Activate gemma. Oh! Ibu ni cuy, cakut ni, pakai ni lah. Kira, saya saja. Eh, buka tingkap ni, buka tingkap ni. Bunda fish. Eh, tolong gue. Masih. Mek kau orang bagus. Okay. Dia heal aku. Dia heal is what? Babuan yang sap. Dia dapat heal apa aku. Apa Dan? Sorry ya. Aku dah cakap nak buka tingkap apa. Tak apa eh. Awal tu. Ada one more kat tingkap, one more kat tingkap. Dah mati. Hirup buat apa kat bawah? Aduh. Eh, man, dia masuk aku kat sini. Jaga tinggal, jaga tinggal. Ada orang kau masuk tinggal. Dah tak ada cap. Zik, kanan kau. Ha. Okay, apa what you do right? You prone? Friendly, last operator standing. Alamak. Remak yang bunuh bukan Ash. Ash, Ash. Tak. Aku bilang kau kalau dia masuk. Dia masuk. They've ceased attempting to secure the container. Tu, yang kat tengah, dekat tengah. Ah. Container securing pod. Take kanan, out the hostiles. Prevent the biohazard container. Kanan. No, bini kecil. Toilet. Sabar. Toilet. Kecil. Dia dekat pintu, dekat pintu. No, ketuk kitchen, ketuk kitchen. Okay, tengok sekarang ketuk. No, tak mati. Nice try, nice try. Dua tap eh. Eh, one tap. Dia dapat kau eh. Dia Kau maybe saja aku tak isah. Ada tadi orang main Clash. Oh yeah. Find the biohazard container location. Good work. The biohazard container has been located. Oh, salah aku lah. Tadi aku bawa, tadi aku nak ada satu nak satu orang ni. Tapi aku macam not necessary lah. Later over sekarang bawa necessary. Insertion in 10 seconds. 5 seconds. Proceed to biohazard container location. Oh, I don't have to do this. Eh tak mahu ni dulu, aku nak fuse dulu. Oh.
Azin. Op 4 eliminated. Tu Legion wood sa. Oh, ada ni sih. Kena pi aku di sana. Tu aku pergi tu teammate. Betul tak lu? Isi susah terkejut aku. Kata pi di sana. Sebaik kau kena tawat dengan kopi. Isi. Garage ke atas. Siapa boleh main Clash? Tak boleh main Clash, aku nak main Mira. Mira je. Aku nak main Mira! Aku nak main Mira! Aku nak main Mira! Eh, aku nak main Mira. Kasih aku main Mira, kau ni pun. Tadi kau main ni eh? Clash. Oh. Dah main Clash lah tadi. Barricade the room. Dah dua kali siap aku punya set. Lagi sikit aku dah blow orang cross. Lagi baik aku fetch fight. Aku tengah reload siap. Ni bahkan aku buat toilet. Ni aku tak nampak. Ni aku tak nampak. Ni aku tak nampak. There's a wire in position. Pico pakai apa? Pakai skin. Oh. Masih kau tak sini. 10 seconds no, remaining. No. Apa ni? 5 seconds to insertion. Tak mana? Ask kau go sini. Biohazard container sini. Location unknown. Secure. Ami, one more EDS kau tak sini. Dan apa kau buat dah? Kat mana siapa kau kena? Tinggap. Peach guna aku. Op 4 has found the biohazard container. Ah, Twitch dulu masuk. Mana? Dekat, ah, dah. Pi, kau tak... Jangan punch asas ke kucing! Kalau kau nak tembakan si pun boleh, Pi. Oh, dah? Ini sushi, guys. Ada mana? Tik, kau seorang ke? So, Pi, I will take care of this, okay? You just settle your... Kau kat sini. Kau settle your own, kau seorang. Loading back. Okay. Ash dekat yang table. Ash jumping ah. Fear dia tengah pick kau. Jangan. Quick pick kau tolong Zik. Kau pergi tolong Zik kat situ. Aku jaga sini. Bebek Zik, pakai kau eh. Tarik dia. Aku bilang yang Zik belakang kau, Twitch. Zik tak mati. One friendly remaining. Wow, enemy drone is moving into position for scan. Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately. Halo. Oh, tak boleh tukar. All friendlies were eliminated. Mission failure. Aku nak tukar lah. Aku tak ada bullet je. Aduh. Eh, jangan spawn pick Adel. Aku tak spawn pick. Aku letak maestro kena bunuh dia tingkap. Oh, kau tak spawn pick. Aku terlupa. Dan jangan mati cang-cang Adel.
Sorry dia, sorry dia. Tak tahu aku tak buat kena aku terlupa dia mati kan dia. Sorry dia, jangan marah eh. Joking dia, joking. Locate the biohazard container. Nicely done. The biohazard container has been located. Tak terlalu mudah. Tak terlalu mudah bagi. 10 seconds to insertion. 5 seconds to go. Proceed to biohazard container location. Tapi tahu ada speak. Dekat kau. Yeah. Meripik asyik. Shit tau. Clash dengan Ella ke aku. Daerah Ega tu juga ya. Ini pula. Halo. Apa orang ni game ni? Bukan even trash lah ni Raiga ni. Ten, kanan kau tu je tu. Kanan kau tu kek, kau tembak tu kek. Kau tu Bakang. Kanan. Lights out. Tak mati je. Nah, sekarang aku tak kau ni, aku tak kau. Okay, one kanan. Ah, satu je, Diorang kat jeti. Duduk lebih je. Jangan kek gantrek boleh. Tadi kena diga, ni, jaga ni. Captain dah berdiri. Left hand door ada C4 eh. Ella is on the right side of the objective. Then take the objective. Yeah, yeah. Bukan kawan-kawan lah. Buat trolling dengan camp drop. Alright, dah. Ada loss lain.
ada tak dengar kan? To protect the biohazard container. Secure the room. Ni lubang dalam bikin. Eh, bandit, bandit, siapa bandit? Asyiklah, ni budak tahulah. One friendly operator remaining. For further access to the biohazard, stop the hostiles from securing the container. One on four remaining. Mission
failed. All friendlies were eliminated. Eh, jadi Blackbeard dapat kau. Bukan Blackbeard lah, Ash lah. Ash yang dapat dia. Kau, kau Blackbeard bunuh Ash. Kau ke? Tak, Ash yang dapat lah. Oh, dia bunuh, oh, dia tanya aku. Yalah. Kau dah pergi. Kau lah, pantat. Oh, Blackbeard dia dah tahu aku kat atas. Dia nampak apa yang aku rasa dia tahu lah pasal klik tu. Good work. The biohazard container has been located. Ada orang kat atas. Ada orang kat atas tu. Azin, atas ke atas ada orang ke tribun. Ya. Tak isyok dah. Ya Allah. One friendly operator remaining. Budak ni kebomba. Masuk ke dalam. Aku sih sekarang macam macam tengok budak ni. Apa? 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 Dah buat lubang kat situ. Sendiri kat situ.
saya macam tu lah, terang dulu. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Op 4 drone has found the biohazard container. Deploying ATS! Device prime. Keep an eye on them. Beautiful, your eyes are in. Down to 5 seconds. Oh, damn. Op 4 has located the biohazard container. I deployed. What? What in bar? What is he? Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately. Stop the hostiles from securing the container. Op 4 eliminated. Nice up, nice up. Tu sati sapu ketuk ketuk sapu dia. Kau eh? Hah? Kunda. Aku dengar orang timbak timbak dekat daerah kita. No, auto aku tak dengar. Bila aku nak lari tu ada orang timbak, aku rasa sapu saya kunda. Kau eh? Tak. Dia kan macam energi yo. Oh jatuh. 0 1 2 3 4. Locate the biohazard container. Halo. Donat. Apa? Donat. Donat. The biohazard container has been located. Insertion in 10 seconds. 5 seconds. Proceed to the biohazard container and secure it. No, reset lo. Aduh. Aku lagi hog main game ya. Tak mati, kimak dia betul. Go.
Reloaded! Boleh kita cari game lain Along tak main? Along? Haa? Ya. Drone spinning up. Atas poster. One friendly operator remaining. Jaga tak mati-mati kena tembak. 15 seconds remaining. We have been eliminated. Aduh, aku lihat satu hari yang ada spam. Dah macam every season macam gini Ovi. Mesti satu hari ni kan kau akan turun all the way, dan satu hari kau akan naik all the way. Itu standard lah. Kau jangan sampai satu hari kau turun all the way sampai bronze kau pun. Itu lagi noise lah tu, aku dah give up dah. Plat 3 lah, next season plat 2 lah. Aku nak try sah masuk plat 2 for 2 season. Jadi Jared tutup mulut dia. Jadi dia tahu aku punya ring is bad tu ke bad. We need to protect the biohazard container. Tadi dia tadi apa dia? Dia apa dia kan? Dah aku dengan dia ada sikit lah. Aku akan drone locate the biohazard container. Wall secure. Ah, smoke tu lah. Aku ganti the diamond tu. 10 seconds left. 5 seconds. Your eyes are ready. Protect the biohazard container at all costs. You will ID deploy. The biohazard container is our farm. Jadi satu kat stage yang west stage lah. Aku lose health lagi banyak daripada aku bunuh dia. Tak, tiba-tiba dia dah bunuh karena mati. Entahlah, serius aku dah stress lah, serius lah. Aku lengga tunggu sana. Ya, aku tak lekor.
Thanks, Sofi. Thanks, Sofi. Bunuh tu jalan lah. No. Masuk balik. Kau bunyi siapa kau? You just sign your own death, man. Jaga bawah kau. You know, bawah. Under. Yes, bawah tangga. Bawah tangga ni. Biohazard container. Prevent further access to the biohazard container. Saya ingat dia nak pergi masuk. Time expires in 10 seconds. 5 seconds to go. What? Okay. Just on your hard left, okay? Dia better low eh. Dia tak, kalau dia tak dengar bawa you and aku nak pergi kau. Stop the hostiles from securing the container. Oh, okay. Op 4 did not secure the container in time. Friendly mission has accepted. Thing is, dia pergi keluar kenapa? Dah tahu tak ada time lain. Maka dah tak pedih. Tekak rasa dah tak sedap. Locate the biohazard container. Ten seconds before insertion. I always had a wrong moment. Oh.